Sudah tiba masanya Kesatuan Rugby Malaysia KRM mempunyai liga yang lebih panjang dan kompetitif bagi melahirkan lebih ramai pemain rugby bertaraf profesional kebangsaan. Seterusnya mereka mampu bersaing di peringkat antarabangsa selepas menyarung jersi negara di masa depan. Jelas Presiden KRM, Datuk Shahrul Zaman Yahya, ketika ini Malaysia hanya mempunyai dua kejohanan utama iaitu Liga Rugby Malaysia yang berlangsung selama 6 minggu dan kejohanan Piala Agong yang berlangsung selama 4 minggu. Kita merasakan sekiranya kita mempunyai kejohanan tempatan yang lebih panjang, yang lebih komprehensif, ianya mungkin akan lebih menarik perhatian khususnya badan-badan korporat, swasta, syarikat-syarikat untuk membuat penajaan dan sebagainya. Dalam arti kata lain, kita rasa kalau kejohanan kita ini lebih panjang, ianya akan lebih kompetitif dan mungkin juga lebih commercially viable, lebih viable, lebih berdaya saing, lebih berdaya maju. Tambah beliau, perkara tersebut akan diperhalusi di peringkat tertinggi KRM. Datuk Shahrul Zaman yang diberi mandat menerajui KRM untuk penggal kedua 2019-2022 turut tidak menolak kemungkinan bahawa sudah tiba masanya Liga Rugby Malaysia diswastakan. Namun pandangan tersebut harus dibincangkan dengan semua 18 ahli gabungan kerana ia melibatkan implikasi kewangan serta tenaga kerja yang profesional. Bagaimana proses commercialization kejohanan tempatan itu berjaya menarik penajaan dan sebagainya. Dan kita juga harus belajar daripada STL. Saya melihat STL juga agak berjaya. Beliau berpendapat sekiranya Malaysia mempunyai liga yang lebih panjang dan mempunyai pasukan yang lebih banyak, sudah pasti peminat sukan rugby juga akan bertambah. Beliau berkata demikian di pejabat KRM di Ibu Negara.